Dania, Dania, kau tahu tak jiran sebelah tu dia beli kereta besar. Apa? Apa? Yalah jiran sebelah tu. Ha, mari sini saya nak bagi tahu. Saya jual produk Baby Mia Perfume dan Medley Antique by BMC tau. Medley dan perfume ni memang bagus sangat. Ha, awak nak cuba? Nak cuba tak? Baik.